Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Nama saya Nurul Najihah binti Razak yang merupakan pelajar tahun 1 semester 1 di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Kampus Pagoh. Jadi hari ini saya ingin menceritakan serba sedikit tentang sebuah filem iaitu Pascal yang ditayangkan di Malaysia pada tahun lepas iaitu tahun 2018. Filem Pascal ni mengisahkan tentang Lieutenant Commander Arman Arwain yang merupakan seorang anggota pasukan elit tentera laut diraja Malaysia iaitu pasukan khas laut yang lebih dikenali sebagai Pascal. Kalau anda semua nak tahu, filem Pascal ni berdasarkan kisah sebenar iaitu kisah Ops Fajar berkenaan pasukan Pascal yang terlibat di dalam merampas semula kapal dagang MT Bunga Laurel daripada serangan laut Somalia di Teluk Aden pada tahun 2011. Apa yang lebih membanggakan dan membuatkan saya kagum apabila melihat filem Pascal ni kerana hampir semua laga aksi ngeri yang dipertontonkan kepada penonton dilakukan sendiri oleh pelakon-pelakon yang menerima latihan sebelum menjalankan penggambaran filem ini. Ramai di antara rakyat Malaysia mengatakan filem Pascal ni setanding dengan filem-filem antarabangsa yang lain kerana terdapat pelbagai babak aksi dan cemas yang sangat menarik dipersembahkan kepada penonton. Dapat beberapa pengajaran yang saya dapat apabila menonton filem Pascal ini. Yang pertama ialah semangat patriotisme yang ditunjukkan oleh semua anggota Pascal. Mereka sanggup berjuang dan mempertahankan negara demi keselamatan semua rakyat Malaysia. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia harus menghargai jasa mereka, sanggup berkorban nyawa mereka, sanggup berjauhan dengan ahli keluarga mereka demi menjaga keselamatan negara kita. Pengajaran yang kedua ialah semangat tolong-menolong dalam satu pasukan. Kita boleh mencontohi tau semangat tolong-menolong yang sangat tinggi dalam pasukan Pascal dalam filem ni kerana apabila mereka tidak bekerjasama ataupun tiada semangat sepasukan, mereka tidak akan boleh menang ataupun tidak boleh melakukan kerja dengan baik. Filem ni pasti akan membuatkan anda lebih menghargai dan menyayangi anggota tentera yang sentiasa berjuang untuk melindungi anda dan negara daripada musuh-musuh daripada luar maupun dalam. Baik, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.